Assalamualaikum. Dalam latihan ini saya akan menunjukkan cara bagaimana untuk menghasilkan botol ini. Jadi kita lihat dahulu di sini adalah diambil daripada botol yang sebenar dan kita perlu mengukur setiap partikular yang ada di sini untuk menghasilkan kita punya profil bagi yang ini ataupun keratan bagi objek ini di sebelah sini. Jadi dalam keadaan ya macam ini. Lepas kita dah dapat dan kita akan mirror pada ketebalan 1. Kita akan offset pada ketebalan 1. Jadi proses kena AutoCAD yang solid yang sebenar yang kita gunakan adalah surface. Surface kita akan rework menggunakan rework dan kemudian kita akan gunakan material yang glass untuk menghasilkan botol ini. Jadi apa yang kita perlu buat ialah yang pertama kita kena pastikan kita punya AutoCAD adalah dalam 3D modeling dan dalam keadaan surface dan di mana kita punya UCS adalah dalam keadaan wall UCS dan top dalam kedudukan atas ataupun plan. Okey, jadi sekarang kita boleh hasilkan pandangan keratan yang ini berdasarkan kepada ukuran-ukuran yang saya ambil. Okey, jadi prosesnya adalah seperti ini. Yang pertama kita lukis dahulu garisan ini untuk mencari titik-titik penting. Yang kedua yang ini dan kemudian yang ketiga di sini dan kita akan terus buat dan kemudian kita akan join keseluruhan ini untuk menghasilkan satu profil. Jadi prosesnya kita mulakan. Okey, yang pertama kita buat line. Okey, di sini daripada sini. Okay, kita ambil, kita letak ke atas dan bagikan nilai 145. Okay, enter. Okay, jadi di bahagian sini kita buat 8. Okay, line. Kita gunakan end point dekat bahagian sini. Okay, letak 8 nilai. Okay, kita dapat yang tu. Kemudian kita boleh ambil yang ini, buat garisan ni 14. Okay, line. Kita gunakan end point di sini. Okey, anda ke sana, jaraknya adalah 14. Okey. Jadi itulah titik antara titik-titik yang penting dalam lukisan ini. Jadi kita boleh memula dekat sini. Di sini diameter radius adalah 2, kita offset 2 ke bawah, kita akan dapat center point bagi bulatan ini. Jadi kita boleh besarkan gambar ini. Okey, kita offset 2. Yang ini bawah. Okey. Jadi yang ini kita gunakan circle end point pada sini. Okay, radius 2. Jadi kita dapat objek di sini. Jadi kita boleh mula objek kita, garisan ini bermula daripada kuadran bulatan ini pada sudut 8 darjah. Kalau AutoCAD di sini adalah sudut 270, bermaksud sudut yang ini adalah 262. Jadi kita buat line daripada kuadran di sini. Kita boleh letakkan alias 30 sudut 262. Okey, dekat situ kita punya objek. Jadi kita partikular kita tak cukup dekat sini, kita kena bermula pula di bawah di mana kesilangan nanti kita akan dapat. Jadi kita buat pula daripada bawah. Jadi kita buat yang sini. Jadi sini jarak tadi adalah 14. Jadi kita offset garisan ini 14 sebab offset 5 untuk mendapatkan titik yang di sini. Jadi kita offset 5. Okay, kita dapat di situ adalah center point bagi bulatan ini. Jadi kita circle, kita gunakan end point dekat bahagian sini. Okay, radius adalah 5. Okay, jadi kita dapat yang tu. Jadi untuk sudut yang ini adalah sudut 92. 92. Jadi kita boleh buat. Jadi sini kita perlu sedikit kreativiti untuk menghasilkan objek ini. Garisan ini. Jadi cara yang paling mudah sekali adalah kita boleh
buatkan satu garisan daripada sini ke sana pada jarak lebih daripada 80. Jadi kita gunakan pada sudut 92. Jadi kita buat line dari sini, alias kita tekan 90 sudut 92. Kita dapat yang objek ataupun garisan yang ini. Jadi untuk kita letakkan di sini, kita boleh move objek ini, garisan itu, move. Kita gunakan end point di sini, dan kita gunakan tangent point bagi second position. Jadi kita letak di center dulu, center kat sini, kita letak di center letak dulu. Kita move. Okey, kita letak ambil di end point di sini dan letak di center point ya pada sini. Okey. Jadi kemudian kita offset 5 yang ini ke bahagian sini ya. Jadi yang tidak perlu kita boleh erase. Jadi kita erase yang ini. Okey, jadi sekarang apa yang kita buat, kita telah siap yang tu dan kita cuba sempurnakan. Kita ambil dari sini ke sini panjangnya adalah 80. Jadi kita offset yang bawah 80 ya. Jadi kita offset 80 garisan yang bawah. Okey, jadi kita boleh ambil ataupun kita boleh fillet. Fillet radius kosong. Okey, ambil yang ini, ambil yang ini. Okey, jadi kita telah berada di situ. Jadi cara yang kita nak buat sekarang adalah bagaimana kita nak hasilkan yang ini. Jadi apa yang kita nampak dekat sini, jarak yang ini adalah 17. Jadi kita boleh offset 17. Dan jarak dari sini adalah 12. Kita offset 12. Jadi di situ dia punya end point, start point, end point. Jadi dekat situ, bila kita nampak dua dari sini, ini adalah arc. Kita draw arc, start, end point. Start kita gunakan intersection kat bahagian sini, end point dekat bahagian sini, dan radius adalah 28. Sekiranya anda select yang ini pertama, ini yang kedua, dia akan terbalik. Jadi kita cuma terbalikkan arahan itu saja. Jadi yang ini kita telah dapat. Kemudian yang garisan ini, kita ada satu garisan di sini tegak pada sengit pada 2 darjah. Jadi kita boleh buat saja kita punya garisan daripada sana. Jadi kita boleh panjangkan. Jadi kita buat line daripada end point dekat sini. Kita boleh buat alias 20 sudut kalau 2 darjah. Jadi kat sini kalau tegak 90, jadi 2 darjah 88 pada sudut 88. Jadi kita dapat objek yang macam ini. Jadi yang ini kita tidak perlu, kita erase. Yang ini kita dapat objek yang macam ni. Jadi macam mana kita nak dapatkan kita punya ini adalah satu lengkungan yang menghubungkan antara garis tegak dan garis yang ini. Jadi kita offset garis atas ke bawah sebanyak 24. Offset 24 bahagian atas ke bawah. Kemudian kita fillet. Kita fillet radius kosong di sini. Jadi kita dapat objek tu macam ini. Jadi macam mana cara kita nak dapatkan yang ini?
yang 100R 132 ni. Okey. Cara di sini ialah kita offsetkan ini 100 ataupun kita boleh fillet pada jadi kita boleh fillet radius 130, select objek ini dan select yang ini. Jadi kita dapat objek yang itu. Jadi kita erase yang tidak diperlukan. Jadi sekarang apa yang kita dapat ialah kita erase kat sini. Dan kemudian kita siapkan yang bahagian bawah. Pastikan dalam keadaan top. Kita buat yang bahagian bawah sini, yang lengkungan ini macam mana kita nak buat. Kita offset yang ini, kita tidak perlu, kita erase. Jadi kita offset yang bawah pada ketinggian 2. Jadi sekarang apa? Kemudian kita offset yang daripada sini adalah 12. Kita boleh gunakan yang ini, kita boleh offset 12. Kita offset 12. Jadi kita nak mencari di sini adalah R, start, end. Jadi kita tahu di sini adalah R. Jadi kita gunakan draw, R, gunakan start and radius, start, end point. Kemudian kita gunakan end point di sini. Dia punya radius adalah 102. Jadi kita dapat objek yang berkenaan. Jadi kita erase yang ini dan yang ini. Kemudian kita trim dan yang ini. Jadi sekarang kita trim. Jadi kita dapat objek yang berkenaan. Jadi yang pertama yang kita lihat kat sini, apa yang kita nampak ialah kita perlu, dia akan ada 2 layer untuk menghasilkan di sini. Jadi sekarang kita boleh join dahulu. Kita join. Pilih setiap satu ni. Semua pastikan semua dipilih. Kalau tidak, nanti dia tidak boleh revolve. Jadi kita gunakan keseluruhan macam ni. Lihat respon 8 objek converted to satu polyline. Jadi kita nampak di sini telah diubah kepada satu polyline. Jadi sekarang kita boleh offset pada ketebalan 1. Jadi kita offset 1. Jadi kita offset yang ini ke atas. Jadi kita lihat dekat sini. Yang bahagian ini sepatutnya untuk kita revolve. Jadi dekat sini kita akan ada bahagian sini sebenarnya dia tegak saja ke atas. Yang bahagian sini adalah separuh. Jadi nanti kita akan dapat. Jadi objeknya adalah kelihatan seperti ini. Jadi maksud dia dekat sini, yang ini kita besarkan, kita buat line di sini, end point, dan hidupkan kita punya auto, arahkan ke sana. Kemudian kita extend. Pilih ini dan kita extend yang ini. Jadi kita erase. Kemudian kita buat line, gunakan end point dekat sini. Kita gunakan perpendicular dekat bahagian sini. Jadi sekarang kita trim objek ini. Jadi kita trim. Kita trim yang ini dengan yang ini.
sini kita erase. Okey, jadi sekarang kita akan gunakan dua ini. Okey, kita akan gunakan ini sebagai satu. Pada ujung ini adalah satu polyline, yang bahagian ini adalah satu polyline. Jadi yang ini kita join semula, join. Okey, kita ambil yang ini dan ambil yang ini. Dan yang ini sepatutnya perlu di trim dahulu. Trim. Kita ambil yang ini, kita trim. Okay, kemudian kita join. Okey, jadi kita telah dapat satu polyline dan yang ini kita perlu yang kedua. Jadi kita join yang ini dulu. Join, select yang ini dan select yang ini. Okey. Jadi cuba kita cek dahulu kita punya. Okay, jadi di sini. Okay. Sekiranya kita pendekkan sedikit yang ini ke atas. Okey, jadi memang sini akan kosong begitu saja. Sebab kita akan rework pada kedudukan sini. Okay. Jadi apa yang kita buat dahulu, okey, kita dah siap semua dan kita sedia untuk rework. Jadi sekarang kita gunakan surface rework. Tekan di sini, kita ambil yang bahagian ini. Okey, dia punya apa adalah path dia adalah kita ambil endpoint dari sini. Hidupkan auto dan tunjukkan di mana-mana. Okey, 360. Okey, kita akan dapat bahagian dalam. Jadi sekarang kita tengok dekat sini, sekiranya kita shade, kita akan dapat botol yang macam ni. Cuba kita tengok dahulu dia punya visual. Cuba shade, kita baiki shade. Okey, kita pergi ni, kemudian okey, kita akan dapat objek yang macam ini. Okay. Jadi sekarang apa yang kita buat ialah kita kena unionkan ni dahulu. Okey, kita union. Okey, kita kena orbit sedikit bahagian bawah ni. Okey. Cari di sini bahagian bawah, kemudian bahagian sini, bahagian ni atas. Okey, kita orbit. Okey. Sini. Okey. Bahagian dalam sini. Jadi kita enter. Okey, jadi dia telah menjadi satu jasad. Gabungan telah menjadi satu jasad. Jadi sekarang apa yang kita buat ialah kita kena, untuk kita membuat bentuk ataupun seperti gelas. Di sini kita akan realistic. Kemudian kita pergi view. Kita pergi render, material browser. Kita cari gelas. Okey. Okay, jadi gelas, mungkin clear gelas, auto generate, mungkin kita boleh guna yang ini. Okay, kita terus bawa ke sini. Okay, jadi kita dapat objek yang sebelah dalam. Jadi yang proses yang kedua ialah kita hasilkan satu lagi rework untuk yang sebelah luar. Okay, jadi kita rework, surface rework. Okay, kita ambil yang bahagian luar di sini. Okay, kita rework. Okay, dia punya apa adalah path dia adalah kita gunakan yang sama di sini, endpoint di sini dan endpoint dekat bahagian sini. Okay. Jadi 360. Okay, kita akan dapat 360. Jadi dengan kaedah yang sama, kita kena orbit sedikit dan kita kena unionkan dia. Okay, kita bagi union. Okay, kita ambil yang sebelah bawah. Ni, kemudian yang sini.
Oke. Oke, kita kena orbit lagi. Oke, sekarang kita sudah dapat satu botol yang oke, jadi kita boleh gunakan, kita pergi kepada view render. Oke, kita dapatkan render material browser, kita dah cari gelas tadi. Oke, kita boleh gunakan yang ini, tarik saja. Oke, jadi kita telah dapat objek yang di sini. Cuba kita orbit, kita kelihatan apa. Oke, kita akan dapat botol yang seperti ini. Oke, yang ini masih lagi tidak di. Oke, kita view, 3D view, kita pergi visual render tadi. Kemudian kita gunakan. Oke, jadi kita dapat botol yang kelihatan seperti yang kita kendaki. Oke, jadi di sini Southwest. Oke, jadi apa yang kelihatan dekat sini, dia masih lagi dalam keadaan terbaring. Jadi kita kena bawa UCS ke bagian ujung sini dan kita gerakkan, letakkan X pada Y ke Z, X ke negatif Y. Kita bawa UCS endpoint dekat sini. Ya, dekat sini. UCS mode, kita gunakan endpoint dekat sini ya. Jadi kita bawa UCS X90, UCS Y negatif 90. Kemudian kita bagi arahan rotate. Oke, rotate dekat sini untuk kita tegakkan. Jadi yang ini dan yang sebelah. Kalau yang apa, kita kena ambil dua-dua semua sekali ini. Kita terus ambil macam tu. Oke, kita rotate, this point adalah 00. Kemudian gerakannya adalah negatif 90. Ya, jadi kita dapat botol yang tegak seperti itu, di mana dia punya profil adalah yang ini. Sekiranya kita nak buang profil ni, itu kita